Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat bercuti. Okey. Berita besar hari ini adalah currency baru untuk negara BRICS akan diumumkan Januari 2024. Inilah BRICS, dan BRICS akan adakan BRICS Summit yang ke-15. Dan banyak cerita tentang trade BRICS 40 negara dah nak minta join dengan BRICS. Dan walau hari ini ada 6 sahaja negara BRICS, tapi 35% GDP dunia milik negara BRICS dan 40% minyak dunia adalah negara BRICS. Dan lihat lepas ni gambar apa jadi pada India. Dan India pun dah menunjukkan yang mereka sefahaman dengan BRICS. Dan lepas ini Rusia akan menjadi tuan rumah BRICS. Dan ini memang BRICS meeting yang ke-15. Tapi ini summit yang akan menggegar dunia. US dan BRICS relevan untuk dunia gunakan. Dan dari Afrika juga BRICS penting untuk dunia yang baru, kerana Afrika bertanya, sekian lama Afrika bergantung dengan France dan IMF yang membantu Afrika sekian lama. Apa yang Afrika dapat? Masih miskin. Dan sejak China dan Rusia datang ke Afrika, China menjanjikan Belt and Road Initiative ke atas Afrika dengan sedikit saja pengeluaran hasil bumi mereka, dan France dapat hasil bumi Afrika dengan harga yang terlalu murah. Dan sejak China datang, market value hasil bumi Afrika naik harganya. Harganya adalah pembangunan untuk Afrika. Dan Rusia datang dengan memberi bantuan senjata dan pertahanan untuk Afrika. Dan kalau yang ingat apa yang saya kata dalam channel ini, dalam rampasan kuasa di Niger, Rusia menghantar jet yang ada kepala nuke di Afrika. Dan Rusia juga memberi amaran bukan kepada France tapi nuke Rusia boleh menghancurkan separuh France dengan sekali tembak. Dan ini yang Afrika dapat, keamanan sekarang keamanan. Dan kita dengar cerita Afrika lagi, mereka negara Afrika sudah buka mata. Apa yang kami dengar, kata-kata US yang Afrika sekarang, negara Afrika semua dah makin menolak US dan France di Afrika. Dan kita akan tunggulah Summit BRICS 16 di Saint Petersburg, kerana Saint Petersburg akan jadi pengganti IMF yang berada di US atau PBB yang berada di US. Kita akan tunggu apa meeting BRICS yang ke-16 ini. Dan Putin akan beri ucapan untuk dunia baru. Dunia dah penat dengan US dan ally yang membuli dan menghisap darah untuk kepentingan mereka sendiri. Dan juga Arab Summit juga berkata begini, perbincangan mereka. Mereka nak US keluar daripada negara Arab. Mereka tengah fikirkan jalan macam mana nak keluarkan US daripada negara Arab. Selagi US tak keluar daripada negara Arab, selagi itu negara Arab tak akan aman dan damai. CIA Director Burns ke Ukraine, dan dia masih berada di Ukraine lagi. Kalau dia ada di sana, 2 tujuan sahaja. 1, betulkan keadaan, dan 2, bersihkan Ukraine. Dan Burns bersama seorang lagi ke Kiev, iaitu Penny Pritzker. Dia pembantu Biden. Dia datang dari keluarga kaya di Chicago. Dan Biden memberi dia tugas, kalau US memberi bantuan untuk memulihkan Ukraine selepas perang,
dia ditugaskan untuk membangunkan Ukraine balik selepas perang. Dan Penny Pritzker berkata di depan Zelensky dan kebanyakan orang kuat Zelensky, bagaimana kalau US tidak akan menghantar duit kepada Ukraine lagi? Apa yang anda akan lakukan tahun hadapan? Ini membuatkan Zelensky terperanjat. Dan di ADFK, Rusia masih buka untuk Ukraine menghantar askar mereka di ADFK. Kerana ini adalah jerat. Ini biasa taktikal. Rusia membenarkan askar Ukraine masuk ke ADFK lagi untuk mereka senang menghancurkan askar Ukraine. Dan kalau ADFK jatuh di tangan Rusia, seperti Zelensky juga akan jatuhlah dia. Dan Zelensky berada dalam keadaan bermasalah sekarang. Dan ada kejayaan kecil di Krinky. Teman-teman ingat tak dam yang Ukraine bom? Sekarang sungai itu dah mengering. Dan Ukraine membuat foothold menghantar askar mereka. Dan Rusia hanya memberikan saja Ukraine datang. Ini adalah jerat yang Rusia buat. Dan dari Wall Street Journal, inilah masanya untuk melupakan magic yang US akan menang di Ukraine. Dan sekarang mereka berkata yang Rusia membuat senjata untuk negara luar juga. Dan pengeluaran senjata bukan untuk Rusia sahaja. Nampak mereka pun dah tahu Rusia punya boost pengeluaran senjata adalah terlalu banyak. Mereka tak boleh lawan. Dan cara paling baik sekarang adalah boost pengeluaran senjata US dan beri sekatan ekonomi pada Rusia. Dan konten pengaruh Rusia di dunia selepas perang Ukraine ini US kalah. Dan semalam Biden sign agreement bantuan kepada kerajaan. Dan tak ada duit pun untuk Ukraine dan Israel. Dan Blinken juga berkata Ukraine tidak mendapat bantuan US. Ukraine akan kolaps. Dan Zelensky berkata perang ini telah mengorbankan banyak nyawa rakyat Ukraine. Kalau Ukraine kena freeze perang ini, dia tak dapat bayangkan apa yang akan terjadi. Untuk saya, mereka akan teruskan lagi perang ini dengan saki-baki senjata yang mereka ada, seperti senjata-senjata Soviet lama yang mereka simpan banyak di kebanyakan tempat di Ukraine. Mereka dah bersedia kan untuk perang ini. Jadi mereka akan gunakan senjata-senjata yang ada yang bela ni untuk guerrilla warfare di Ukraine. Assalamualaikum, selamat bercuti semua. Jangan lupa belanja abang gift, okay? Hurrah everybody. Hati-hati di jalan raya, okay semua.